dia sipu kita. Sipu, sipu. Hari ni kita cari bujuk ni. Tengoklah aku pakai support dia. Tak kerti bang SP. Payah ni kuat. Cool. Guang. Pipi tak? Dah ambil lah. Patut kena lock dulu lah. Tepi tu ada. Allah Allah. Kena yuk, dekat. Dekat yuk. Sekejap. Tegang tali. Tegang tali. Tegang, kasut orang lain tengok. Sekejap. Sekejap, ada lagi. Tegang tali. Ada grip. Ada rasa yuk. Lidi panjang tak? Lidi panjang. Parah kok. Aku suruh kan jap pun. Aku mengarung. Jap, cuba lagi tali. Hmm. Tali berapa lebih? 5. Tak lawang weh. Dah kosong lah. Dah sembak tak? Dah. Berasa tu aku nak betul ni. Tak keluar weh. Lekat tengok. Tak ada benda dalam luar. Ia lekat dalam rupuk masuk rupuk. Ini gerok sikit eh. Oh, terlalu ulur lagi. Tak panjang lah leader. Oh, kosong. Habis. Sayang. Kasut ni pok. Ada dalam sekali rupiah lagi gitu ah. Tu banyak main kat rupuk ni. Oh, kena. Tegang. Ke ruang. Mamiah buah aku beti. Okey. Akak dulu. Buksai. Solid. Strike pertama. Dah kena budi tadi. Oh. Merah. Eh, nak korek depan kat. Oh, grip. Dah apa? Wah. Wow. Boleh tahan. Bujuk. Uang. Eh, banyak kot situ. Duk kupu. Ya, ganah kan. Kecek eh, tapi ganah. Oh. Tengok, dua ekor dah. Dua ekor. Saya lebih kurang lah. Oh. Tapi tak raya. Tapi ganah kan, uang sini. Dia, oh. Makan apa? SP. SP. Opas. Opas. Merah. Awal kawan. Gambar dulu.
follow. Dia dah nyambar dekat tadi. Tak dekat. Ada. Oh, kaso. Ke ruang. Saya mau di. Bujuk. Bujuk. Ah, boleh dah target hari ni. Oh, boleh lah. Besar sikit lah daripada aku boleh tu. Oh, boleh tahan saya. Bulat getter. Bulat getter. Oh. Good size, good size. Bujuk. Okay, siapa-siapa jaga air. Lawa lah. Lawa lah. Cabut gitu ke, nak tahu. Telang habis. Telang habis? Saya tengok gigi dia. Oh, toh. Tengok gigi mana? Oh. Tengok gigi. Tu kata. Dah tahu lah aku dah rajin makan. Eh, rajin makan saja tapi dah ingat tau. Ada adik ku Alik. Tapi rasa lain lah. Kalau masuk mulut. Ada gitu. Oh, kena. Oh, tegang. Ke ruang. Eh, bujuk. Eh, ruang. Eh, ruang ni tu aku. Nak rambut? Biasanya spot ni dek. Haa? Memang spot ruang. Haa. Aku mari tu. Sekali ya, po. Mahal lalu. Haa. Masuk. Ruang dia tu. Memang jauh lah. Dia tidak nampak. Bujuk masuk ni. Bila. Dikorok ke? Oh, korek. Jadi hutang-hutang habis lah. Ikan pun keluar. Ada follow. Follow. Tengok gelombang lah. Dah tahu saya follow pergi tahan mana lah. Lekak. So. Oh, ni oh, kasut ni. Keluar. Ui, kasut. Patut ada kot. Tengok hello dia. Takat tu. Jajak, gerik. Oh, good size. Memang sipu lah. Aku baru cycle hari ni. Yeah, sebab sebulan tak ngai kot. Oh, ya, yeah, betul dah. Sebab sebulan tak ngai. Ya, gini lah. Tunggu-tunggu gasok lah tu. RM475. Betul lah. Anggar orang tadi. Betul lah. Boleh lah. Ke ruang. Oh. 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 Dadang si pagi. Tengok terlabih. Terlabih. Haruan.
Pok lain muda aja gigi tu pok tu aku rasa. Aku dah aje bawa lagi. Tegak kau gaya. Si main kat kayu-kayu kok. Ada kayu sini rupuk lah. Oh, kena teruk. Oh, yo. Aduh. Korek? Weh, tak mau ambil atas eh. Lepas ni aku ada SP lagi. Boleh nak kah? Oh, boleh. Oh, naik out. Tu dia ada gap bujuk ni. Aku tak on kamera tadi. Ya. Apa? Ya, tengok. Ya. Pegang dulu. Boleh putus boleh lidah. Grip eh lagi. Gelepo po hati. Kita pakai balik. Agak lu sikit, agak sikit. Agak sikit. Ha, tengok jorok. Alright. Yes. Bujuk di hari raya. Beres. Je. Ha. Ala. Depan memang duduk depan. Aku duduk sini apa? Nak main korek air rapat bau hok. Ada? Bujuk. Dia ambil depan. Kata dah darang ni ada gok bujuk. Tu dia memang sipu lah berapa ekor dah dia hari ni. Gambar lu. Oh, makan sefok, makan. Boleh. Atung mainkan gini. Ni bukan kayu orang nitah eh ni depan ni. Oi, bodoh cabut. Boleh cabut pula. Mana? Ada. Adik kau ambil ke? Ha? Dia ambil api dia sudah. Adik kau ambil tu buih. Ada yang kena korek bau. Buih pula. Masuk kayu. Kayu. Oh, tu buih ah. Cil lepas kayu tadi sini awak tadi. Nak tengok hidup mana. Tu lidah. Masuk kayu lah, dekat kayu lah. Hai, ha, keluar. Tarik. Kayu. Bentuk kayu. Ikan selak. Sini. Hmm.